Memiliki kediaman sendiri merupakan impian setiap insan. Apatah lagi bagi mereka yang sudah berkeluarga. Aidilfitri tahun ini menyaksikan kegembiraan terpancar di wajah Arudin Jali dan keluarganya yang menerima rumah mesra Sabah Maju Jaya SMJ di Kampung Sapat Papar hasil pemberian daripada Kerajaan Negeri Sabah. Syukur alhamdulillah cukup selesa. Saya pun bersyukur betul. Selapa dengan ruang dia pun, ruang tamu pun besar juga kan. Selesa semua, tanda sapa semua kemana-mana dibeli. Jadi anak-anak pun rasa selesa, anak sudah membesar. Kalau dulu ialah mungkin sebab kekurangan tempat tidur, di mana tempat tidur, sinilah, situlah tempat kami masak. Nah, jadi anak macam kesianlah, rasa selesa tu tiada. Bila orang belajar pun macam fokus pun macam susah mau fokus lah, mau belajar, ruang tu sempit. Saya berasa selesa bila dapat rumah macam ni lah. Sebelum ni boleh katakan rumah tu macam kadang-kadang kalau macam saya belajar pun stres dalam anak macam sama gitulah, tak berapa teratur. Turut hadir mendengar maklum balas keluarga Arudin, Ahli Parlimen Papar Dato' Arbizan Muhammad Ali. Menurutnya, pembinaan rumah SMJ yang menyasarkan penerima ikasih dan penduduk berpendapatan rendah itu menggunapakai hasil pemberian khas persekutuan kepada Kerajaan Negeri Sabah di bawah perkara 112C dan 112D Perlembagaan Persekutuan. Hasil daripada tambahan peningkatan kadar pemberian khas persekutuan kepada negeri di bawah perkara 112C dan 112D Perlembagaan Persekutuan yang hasilnya dapat diterima langsung dirasai oleh rakyat Sabah khususnya golongan yang memerlukan. Dan untuk peringkat awal ini fokus kerajaan negeri adalah untuk memberikan keutamaan penerima manfaat rumah mesra SMJ ini adalah di kalangan mereka yang berada dalam kumpulan sasar. Terdapat pada tahun 2023 sebanyak 1,500 buah rumah SMJ dibina di seluruh negeri Sabah termasuk daerah Papar yang turut menerima sebanyak 60 buah rumah.